Hello, burger ya. Boleh saya make order? Saya mak order. 5 senang mempat. Big burger rat 3-3. 1 original 2 pedas. The original tamu timun. Yang pedas separuh timun. Lagi 2 saya sama senang nombor 1 dan 1 nombor 2. Boleh tolong ulang tak? Hai, ya, senang je, pakcik. 5 senang nombor 4. Big burger rat nombor 3-3. 1 original tamu pedas. 2 pedas separuh timun. Dapat? Ha, okey. Dapat. Okey tak? Macam mana tu? Halo. Pati. Ya. Semua sekali 29.99. My duit. Ha, makanan dah sampai. Ish, banyaknya. Macam mana nak habis ni? Yum. Bukannya tak habis.